study. Tak boleh nak pergi nombor, takut scam. Tak ada. Abang Oscar, don't worry. Abang Oscar baik. Dia admin family kita. Dia leader kita. Lagi satu, Abang Oscar. Walaupun cerita-cerita dia nak kau rempak, Abang Q jangan risau. Dia mulut dia mana. Tapi Abang Q jangan risau juga. Kalau dia bodek-bodek, Abang Q kuatkan iman je. Dia punya bodek kan kita tak ditahan. Ada lagi ni saya pun masak. Apa yang beliau ni? Ini sampai mukil lagi. Oh ya Allah. Dia bukan alhamdulillah. Dia astagfirullah langsung. Masa dia beliau Oscar boleh bantu. Betul? Abang Oscar boleh percaya. Dia kalau cari kan untuk Mimi FS ke apa. Dia boleh dengar Deba. Dia tahu supplier. Thank you.